Wajah. Wadah kirim ya Wajah ya. Mobil kami lah bagus. Udah. Mana yang lain? Nyampe. Rumput di mata merah kita. Dato. Alisha. Dato jingga sini. Mbak nih ngadepin makanan. Kira ada udah kira. Enggak boleh lah itu. Tuh udah kira. Mati. Ya bocil-bocil main HP. Mati. Ya bocil. Alisa. Ratu, nala sini Ratu. Ba. Dadah dadah. Pindah dia. Woi. Dadah Ratu, dadah. Dadah Ratu. Melok tak? Ya. Jadi guys, pulang kita guys. Macet nih guys. Daerah Kemuning. Masih bersama Datu Yilis. Umat.